Bismillahirrahmanirrahim. Dalam video sebelum ini, saya dah terangkan tindak balas redox dari segi pemindahan elektron. Jadi saya nak buat tindak balas yang pertama ni sebagai satu latihan lagi lah untuk lebih jelas berkaitan dengan pemindahan elektron. Kalau tengok soalan ini dalam muka surat 59 buku teks, sebenarnya soalan ini minta untuk terangkan jawapan berdasarkan perubahan nombor pengoksidaan. Okey, kita tak sembang lagi perubahan nombor pengoksidaan. So, biar tu dulu. Saya nak ubah, let's say soalan itu ubah. Terangkan redox dari segi pemindahan elektron. So, kita hanya akan talk about the first tindak balas sahaja. Sebab sebenarnya dalam tindak balas 2 tu tak berlaku redox. Nanti boleh tengoklah kenapa tak berlaku redox. Mudah je. Kalau tak berlaku pemindahan nombor pengoksidaan, tak berlaku pengurangan penambahan nombor pengoksidaan, itu maksudnya tak berlaku redox. Nanti we will look further lah bila kita sampai kepada video redox berkaitan dengan nombor pengoksidaan. Okey. Berbalik kepada tindak balas 1 ini, saya akan tulis semula tindak balasnya. Ayah. Tak perlu tulis state of matter dia, keadaan fizik bahan-bahan ini ataupun sebatian ini, sebabnya nanti you akan ganggukan you punya persamaan kimia. Okay, diorang tulis tak apa, buku teks tulis tak apa. Pada level SPM, tak perlu tulis keadaan fizik bahan, state of matter tu tak perlu tulis. Tetapi bila you pergi kepada STPM level, itu mesti ditulis. Masa tu you kena tahulah every single thing dia punya keadaan pada suhu bilik. Okay. So kalau kita tengok kat sini, first glance, kita tak nampak elektron tu again kan? So kita tengok step by step, don't confuse yourself. If you look at this one, kita ceraikan sahaja dia ni. Fe2 plus and also SO4 2 minus. Yang ini Mg memang tak boleh cerai. Takkan nak M cerai dengan G kan? Tak mungkin. Fe also tak boleh cerai. So, kita tulis je lah macam ni. Kita tulis je macam ni. Supaya kita nampak we are telling ourselves what's happening. Here, kita boleh ceraikan. Okay, dia akan jadi macam tu. Okay, so kita tengok. What has happened? Fe2 plus becomes Fe. Manakala yang Mg ni, dia jadi Mg2 plus. Ha. So, kita tulislah satu-satu. Fe2 plus dia jadi Fe. Mg jadi Mg2 plus. Okey, mana kita nak tahu dia ni terima elektron ke derma elektron ke? Okey. Satu triknya adalah, nampak tak dia ni tambah kan? Dia duduk sebelah sini kan? So tambah berapa elektron? 2 elektron. Okey. Yang magnesium ni pun kita buat benda yang sama. Kat mana yang ada ni? Tambah ni? Tambah. Berapa elektron? 2. So elektron dia duduk sebelah situ. Okey. Again, I'm doing it in English pula sebab yang ini saya rasa sangat important sebab kadang-kadang orang rasa macam peningnya, macam mana nak buat ni? Okey, jangan pening. Okey, don't confuse yourself. What you will do is you will write Fe2+. Then there is this arrow kan? You just write the arrow. K2 pula. And then you write the Fe. Okay. Biar je dulu. Let it be. Write the other one. Mg. Okay. And then the arrow becomes Mg2+. Okay. This is the part where you pay attention. Fe2+. Plus means kita tambah. Add 2. 2 what? 2 electrons. Okay. Meanwhile, on the Mg side, not this side because this one tak ada apa-apa. Not this side and not this side is this side. Kenapa? Because the plus sign is here. Okay. So, plus 2. Apa? Electron. Okay. So, now can you see clearly that iron to ion, this fellow, has received electron. Okay. Ferum 2 positif telah terima elektron. Menjadi ferum. So, ion to ion undergoes
reduction because they receive electron. Ion to ion mengalami, sorry, ferrum 2, ion ferrum 2 mengalami penurunan. So, ion to ion is an oxidizing agent. Ia ni adalah agent pengoksidaan. Okay. Meanwhile, okay, so if this fellow, this ion to ion dah terima elektron, what has happened to Mg? Mg sebenarnya donates elektron lah. That's why elektron dia dah pergi sebelah kanan. Okay, dia dah donate elektron. Orang lain yang dah gain the elektron. Okay, dia dah pergi that side. So, magnesium undergoes oxidation or pengoksidaan. Who? Mg. Not Mg2 plus, Mg. And it is also the agent. Alamak, sorry. It is also the reducing agent. Ataupun agent penurunan. Nampak tak? Sangat clear, sangat mudah kan? Okay, so saya tak nak you rasa macam redox ni sangat susah. No, it's not difficult at all. Okay, then kita nak buat persamaan ion kan? Remember what I told you from the previous video, that for you to do ionic equation, you have to make sure that both have the same number of electrons. Bilangan elektron adalah sama. And fortunately, now bilangan elektron adalah sama. Jadi kita jadikan ini persamaan pertama, ini persamaan kedua. Persamaan pertama is actually setengah persamaan penurunan. Nampak tak? Okay. Dan persamaan kedua is actually setengah persamaan pengoksidaan. Okay. Third step. Third step buat apa? Second step buat apa? Second step kita letak arrow. Saya rasa macam space saya ni semakin sempit. So, saya akan tulis arrow tu dekat sini. Okay. Okay. Then, kita tengok siapa yang sebelum arrow. These are all sebelum arrow. Those boxes. So, Fe2 plus plus 2 electrons plus Mg. These are all sebelum arrow. Okay. Selepas arrow ada siapa? Ada Fe. Ni, those in pink. Pink boxes. Fe plus Mg2 plus plus, alamak, saya pindahkan sekejap. Okay, plus 2 electrons. Okay, so then next step adalah kita cancel off electrons. So whatever that is left is your ionic equation. Apa yang tinggal tu adalah persamaan ion you. Fe2 positive tambah Mg arrow Fe plus Mg2 plus. Ini adalah persamaan ionic equation. Okay, so saya harap saya dapat menerangkan redox dari segi pemindahan elektron dengan baik, dengan clear. Okay, sekian. Terima kasih. Bye-bye.